10 kali satu apa ni? Bias. Sepingan apa bang? 10 kan? Sepingan 10 lah. Sepingan 10. Sama sibuk sama? Ha. Oh, okey. Buang-buang. RM10, RM10. Oh, ni RM50. Eh, satu berapa ni? RM1 saja. RM1 saja. Ini pucuk apa? Pucuk? Merah. Oh, merah. Oh, buah merah. Merah hutan ni. Oh. Kalau habis kita tanam? Tanam tak apa. Oh, tak. Ya, Ji. Belum dari satu apa ni? Belum. Buah sawah aja kan? Buah sawah aja kan? Ya, ya, buah sawah. Sepingan apa bang? 10 kan? Sepingan 10 lah. Sepingan 10. Sama sibuk sama? Ha. Oh, okey. Buang-buang. Kita dapat habis dulu. Ikan tukar. Sekat ikan terlebih merah tu. Ikan berapa bang? 10. Berapa lipat pasal mahu? Ikan
Bang, kilo-kilo kak, main 15, 20 kak, 15. Kamu kak, kilo setengah kak, kau kilo setengah, kau ni. Kilo apa ni? Kamu dah harap. Kamu kilo kak, kilo kak, 15. Ikan okay, temenung masam eh? Temenung lah. Haa, masam, okey. So, buku RM3. Ikan puan pun ada. Tenggering, macam. Belimbing, belimbing batu eh? Belimbing buluh. Belimbing buluh, belimbing batu. Ada pucuk apa? Pucuk merah. Oh, merah. Oh, buah merah. Tanam hutan. Oh. Kalau hak biasa kita tanam? Tanam tak mau. Oh, tak mau. Ni hutan. Oh, hak dalam hutan ya. Dia dia moncok. Oh. Dia besar ni, lebar. Ni mamam ni. Mamam. Ni kelas kelas. Oh, ni 50. Eh, satu berapa ni? RM1 saja. RM1 saja. Oi. Ayah dapat. Ayah dapat. Hah? Umut pindah hutan tak ambil tu. Ambil lah. Ambil dah. RM10.